Dalam pada itu, meskipun kalah, ketua jurulatih JDT berjamin Mora tidak kecewa dan enggan menyalahkan mana-mana pemain. Beliau mengakui kebanyakan pemain yang diturunkan malam tadi kurang pengalaman dan minit permainan sama ada dalam saingan ACL atau Liga. Keputusan merehatkan beberapa pemain pada perlawanan tersebut juga bertujuan mengelakkan mereka mengalami kecederaan dan kelesuan selepas mengharungi 4 perlawanan dalam tempoh 12 hari. We received a conceded an early goal, a very good goal and a free kick, and then from there we couldn't find the possibilities. Individual players for me did what they could. We need to remember these players, that some of the players that play today, a lot of them don't have a lot of game time in this competition and don't have a lot of game time in the league. Tambahnya, JDT akan kembali dengan prestasi mantap menjelang perlawanan seterusnya menentang Guangzhou FC.